Halo guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopo Channel update terkini sahabat-sahabat semua daripada polis di Raja Malaysia berkaitan dengan isu fitnah ahli parlimen kepala batas pemimpin wanita seorang ustazah muslimat PAS yang menyebarkan fitnah berbau hasutan kebencian kepada pemimpin DAP yaitu Lim Guang Eng dan juga Lim Kit Siang. Akhirnya hari ini polis di Raja Malaysia telah pun mengesahkan akan menyiasat ya individu wanita ustazah kaki fitnah ini. Jadi sahabat semua, menarik untuk saya kongsikan bersama dengan anda semua update terkini yang telah disahkan sendiri oleh polis di Raja Malaysia. Jadi sebelum saya teruskan, jangan lupa juga untuk terus support Alright Nopo Channel dengan cara tekan butang subscribe, like, dan share. Semari kita ikuti berita gempak hari ini. Ini dia, polis akan rakam keterangan Mastura minggu hadapan selepas cuti. Habislah sang kaki fitnah wanita ustazah yang tidak ingat dosa sehingga menyebarkan fitnah secara terang-terangan. Jadi polis akan merakam kenyataan ahli parlimen kepala batas Siti Mastura Muhammad pada minggu depan berhubung dakwaan kenyataan berbau fitnah terhadap pengurusi DAP Lim Guang Eng. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman Muhammad Suhaili Muhammad Zain dipetik berkata, keterangan Siti Mastura dijadual diambil pada Isnin 13 hari bulan November 2023 iaitu minggu depan. Katanya setakat ini kita sudah menerima 4 laporan polis berhubung isu ini dan siasatan sedang dijalankan oleh unit siasatan jenayah terkelas Bukit Aman, katanya lapor berita harian. Suhaili ya turut memaklumkan ahli parlimen PAS itu disiasat di bawah Seksyen 505 dalam kurungan B Kanun Keseksaan mengenai kenyataan yang membawa kepada mudarat awam serta Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 mengenai penyalahgunaan kemudahan rangkaian. Dan sebelum ini ahli parlimen Bukit Bendera Shelina Abdul Rasid juga pada Kamis telah pun membuat laporan polis terhadap Mastura berhubung kenyataan asalnya yang mendakwa Lim mempunyai kaitan dengan pemimpin Parti Komunis Melaya Ong Bun Hua yang lebih dikenali sebagai Chin Peng dan Perdana Menteri Pertama Singapura Lee Kuan Yew. Walaupun berkali-kali diminta maklum balas, Mastura enggan menjelaskan atau memberikan bukti atas kenyataannya itu yang mendakwa Bapak Guang Eng Lim Kit Siang sebagai sepupu kepada Chin Peng dan Lee Kuan Yew. Dia juga mendakwa ahli parlimen bagan itu mempunyai hubungan kekeluargaan dengan pemimpin DAP yang lain seperti Setiausaha Agung Pati, Anthony Lok, Menteri Pembangunan Tempatan Nga Koming, ahli parlimen Beruas, Nge Koham dan juga Wakil Rakyat Seputih, Teresa Kok. Lim pertama kali membangkitkan isu kenyataan Siti Mastura semasa sidang media di parlimen minggu lepas dan sejak itu telah memulakan tindakan undang-undang terhadapnya. Mastura pada asalnya membuat dakwaan itu ketika menyampaikan ceramah selama 46 menit kepada ahli sayap wanita PAS, Amira dan Muslimat PAS, kemaman menjelang pilihan raya kecil di kawasan parlimen itu. Itulah dia sahabat-sahabat semua. Karena mereka menganggap mereka daripada parti PAS, parti Islam Malaysia, sehinggakan ya pada hemat saya mereka merasakan mereka kebal untuk membuat fitnah. Karena mungkin diharapkan pemimpin-pemimpin senior mereka akan mengeluarkan dalil untuk menyokong, untuk menghalalkan fitnah yang dilakukan itu. Tapi malangnya sahabat semua, sehingga ke hari ini pemimpin-pemimpin utama daripada Parti PAS mengunci mulut. Tidak ada satu kata pun, kenyataan pun mahu menyokong sama ada mahu mempertahankan Siti Mastura, si kaki pengfitnah ini. Itu antara perkara yang amat-amat mengejutkan kita. Dan satu lagi perkara yang saya ingin kongsikan bersama dengan anda semua sahabat-sahabat di luar sana. Ya, satu lagi isu yang sedang viral, trending di media sosial berkaitan dengan 4 orang ahli parlimen daripada Bersatu yang telah memberikan sokongan kepada Perdana Menteri dan juga Kerajaan Perpaduan Malaysia Madani hari ini. Jadi hari ini seorang pimpinan daripada Bersatu mengeluarkan kenyataan, katanya orang macam ni hianat tiada hati perut. Itu antara kenyataan daripada Bersatu. Mungkin mereka lupa sahabat-sahabat semua, mereka juga pernah mengkhianati Kerajaan Pakatan Harapan ketika itu sehingga runtuhnya kerajaan itu. Kenapa?
karena kerakusan mau berkuasa, mau mempunyai jawatan, uang ringgit, ya mereka mengkhianati. Tapi hari ini mereka mengecam tindakan empat orang ini, kononnya mereka mengkhianat. Hakikatnya pengkhianat mengkhianati, pengkhianat dikhianati oleh pengkhianat. Itu sebenarnya yang berlaku, ya. Karma ini ada juga boleh kita panggil sebagai karma, sahabat-sahabat semua. Jadi kalau kita lihat kenyataan ini, empat ahli parlimen bersatu yang menyokong Perdana Menteri dicabar meletakkan jawatan dan bertanding sebagai calon bebas pada pilihan raya kecil bagi menguji tahap sokongan yang diraih mereka. Ketua Penerangan Bersatu Razali Idris gambar bawah berkata empat ahli parlimen itu telah mengkhianati pengundi dan penyokong parti. Mereka ini bijak nak jadi wakil rakyat tapi tak nak jaga kawasan. Kononnya bila kita pecat mereka, mereka jadi bebas dan tak ada tanggungjawab pada kawasan yang diberi dan diberi amanah. Ya, jadi saya fikir orang macam ni khianat katanya, tiada hati purut dan fikir kerja keras jentera yang dah memberikan kemenangan, katanya kepada pemberita selepas Majlis Pelancaran Jentera Pilihan Raya PN di Kemaman malam tadi. Pengundian pilihan raya kecil di Parlimen Kemaman bakal berlangsung pada 2 Disember. Proses penamaan calon pula akan diadakan pada 18 November. Sebelum ini, empat ahli parlimen bersatu mengisytiharkan sokongan kepada kerajaan dan Perdana Menteri dengan memberi alasan demi mempertingkatkan pembangunan dan bantuan untuk kawasan ketika rakyat berdepan peningkatan kos sara hidup yang tinggi. Memandangkan mereka tidak keluar parti masing-masing, undang-undang yang bertujuan mencegah ahli parlimen berpaling terhadap menyertai parti lain tidak terpakai. Bagaimanapun, kesetiaan mereka pada UNR masih belum teruji karena belum ada undian blok atau undi percaya di parlimen. Empat ahli parlimen berkenaan ialah Muhammad Zaid Azizi Abu Naim, Gua Musang, Zahari Jeli Iskandar Kuala Kangsar, Suhaili Abdul Rahman daripada Parlimen Labuan. Dan sementara itu Razali berkata pihaknya akan memulakan tindakan undang-undang terhadap Zahari dan juga Muhammad Azizi. Dalam kes ini, kita percaya wujud unsur-unsur sogokan yang menjanjikan sebuah habuan selepas mereka menyatakan sokongan terhadap Perdana Menteri. Kita akan pertimbangkan tindakan undang-undang termasuk membuat laporan kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah ISPRM tambah pemimpin daripada Bersatu ini. Jadi kita boleh nampak bagaimana meroyannya mereka hari ini, ya, dan mengatakan keempat-empat ini telah mengkhianati. Sedangkan sebenarnya sahabat semua, yang memulakan langkah pengkhianatan ini tidak lain tidak bukan adalah pimpinan daripada Bersatu, ya, bersama dengan PAS disokong oleh beberapa penyokong ataupun ahli parlimen daripada UMNO sebelum ini, sehingga akhirnya Kerajaan Pakatan Harapan tumbang. Dan hari ini karma itu sekali lagi berulang apabila pengkhianat dikhianati oleh pengkhianat. Inilah sebenarnya karma di dalam dunia ini. Jadi jangan sekali melakukan perkara khianat kerana lambat atau cepat karmanya pasti akan kembali seperti mana yang kembali kepada Parti Bersatu hari ini. Ya, kita lihat sekali lagi, ya, pengkhianat ini dikhianati oleh pengkhianat yang bersama dengan mereka sebelum ini. Itu pandangan saya, sahabat semua. Adakah anda setuju atau tidak? Anda boleh berikan komen dalam ruangan komen. Jadi terima kasih. Izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa peribahasa mengatakan tepapun kangkap dua ton keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dada tanya selera. Sekian saya daripada Orang Nepet Channel. Sampai kita berjumpa lagi. Bye-bye.